Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ini bang, Ye ke arah harap. Mama, mbak Natanya nanya dia. Yo. Tak. Tapi nah yo. Keju. Keju Tapi orang cuma lah. Ayo. Nih baju orang yang leu. Ke arah hawa Arab. Yo dekat dia dia. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, error. Dekat dengan dia betul dia wajib mendon dalam bayam.